Okey, mari kita mulakan dengan beberapa contoh. Okey, mari kita lihat. Okey, contoh pertama. Okey, berapakah 15%? Okey, 15%. Okey, daripada 40. Okey, caranya ialah dengan menukarkan peratus kepada perpuluhan dan kemudian darab dengan nombor yang anda ingin dapatkan peratusnya. Okey, jadi 15% dalam perpuluhan ialah perpuluhan 1.5. Anda telah belajar dari video sebelum ini penukaran peratus kepada perpuluhan. Dan kita hanya darab dengan 40. Jadi sekiranya 40 darab perpuluhan 1.5. Okey, 5 darab 0 ialah 0, 5 darab 4 ialah 20. Okey, 0 letak di sini. Kemudian 1 darab 0 ialah 0, 1 darab 4 ialah 4. Okey, anda akan dapat 6.00. Okey, kemudian kira titik perpuluhan 1.2. Okey, tiada titik perpuluhan di atas, jadi 1.2 dan anda akan letakkan titik perpuluhan di sini. Okey, jadi 15% dari 40 bersamaan dengan perpuluhan 1.5 darab 40 sama dengan 6.00. Okey, itu persamaan juga dengan 6. Okey, tulis 6 saja. Okey, mari kita buat contoh yang lain pula. Harap-harap contoh tadi tidak mengelirukan sangat. Dan kali ini saya akan cuba mengelirukan anda. Okey, sekiranya anda tidak fokus tadi. Okey, berapakah? Okey, perpuluhan 2%. Okey, berapakah perpuluhan 2% daripada 7. Ramai daripada kita menganggap bahawa kos perpuluhan 2% adalah sama dengan perpuluhan 2. Okey, perpuluhan 2. Okey, dan kalau itu agak anda, itu adalah salah. Kerana ingat, ini bukan perpuluhan 2, ini adalah perpuluhan 2%. Ada dua cara untuk anda fikirkannya. Anda boleh katakan perpuluhan 2 per 100 adalah sama kalau didarabkan pengangka dan penyebutnya dengan 10, maka anda akan dapat sama seperti 2 per 1000. Atau anda boleh cuba cara lain seperti gerakkan titik perpuluhan 2 ke kiri. Sekiranya anda mulakan dengan perpuluhan 2. Okey, dan anda gerakkan titik perpuluhan 2 ke kiri. 1. Okey, 1, 2. Okey, titik perpuluhannya di sini. Jadi perpuluhan 0.02. Okey, perpuluhan 2% peratus sama dengan perpuluhan 0.02. Ini akan selalu memerangkap anda. Okey, tapi tak mengapa. Sentiasa berhati-hati kalau anda mendapat perpuluhan dan peratus secara serentak. Sekarang kita akan cuba kira peratus dalam perpuluhan dan kita hanya perlu darabkannya dengan nombor yang ingin diperatuskan. Okey, katakan perpuluhan 0.02 darab 7. Okey. Okey, 7 darab 2 ialah 14. Dan berapakah jumlah nombor yang kita dapat atau berapa nombor digit yang ada sebelum titik perpuluhan? Okey, mari kita lihat. 1, 2, 3. Okey, jadi kita perlukan 1, 2, 3 digit. Okey, sebelum titik perpuluhan.
Jadi, 0.2% daripada 7 adalah bersamaan dengan 0, okey, 0.14. Okey, anda mungkin fikir nombor ini sangat kecil. Ini memang logik kerana 0.2% kalau anda fikirkannya, okey, ianya lebih kecil daripada 1%. Dan ia lebih kecil daripada 1/100. Dan kalau anda fikirkan 0.2% ialah bersamaan 1/500. Jika anda kira 1/500 daripada 7, anda akan dapat nombor ini iaitu 0.014. Okey, ini sangat penting untuk anda sentiasa periksa kembali kerana bila anda kira perpuluhan dan juga peratus, okey, maka ia adalah sangat mudah untuk anda hilang dan juga dapat faktor 10. Okey, jadi sentiasa periksa kembali jawapan anda agar ianya logik. Okey, sekarang saya akan menyeluruhkan anda dengan lebih lagi. Okey, jika anda ditanya, okey, 4. Okey, 4 ialah, okey, ialah 20%. Okey, 20% daripada berapa? Okey, ramai dari kita, okey, hanya beranggapan 20% akan menjadi 0.20 dan darabnya dengan 4. Sekiranya begitu, anda akan salah lagi. Okey, kerana cuba fikirkan, saya tidak kata berapa 20% daripada 4. Saya kata 20% dari mana-mana nombor ialah bersamaan dengan 4. Sekarang kita akan buat sedikit algebra. Anda mungkin tidak agak benda ini dalam peratusan. Okey, contohnya, okey, katakan x bersamaan dengan okey, nombor okey, nombor yang ingin kita cari. Okey, soalan ini seperti mengatakan 20% daripada x, okey, 20%, okey, 20% daripada x bersamaan dengan 4. Saya rasa bentuk ini anda mungkin kenal. Okey, jadi mana kita tulis 20% daripada perpuluhan? Ianya akan menjadi perpuluhan 2. Kita hanya darabnya dengan x untuk dapatkan 4. 20% sama nilainya dengan perpuluhan 2. Okey, ianya sama saja dengan perpuluhan 2 kosong, tapi kosong di akhir tidak dikira. Okey, 0.2x sama dengan 4. Okey, sekarang kita ada persamaannya. Anda mungkin tidak agak-agak ini. Jadi, apa yang kita akan buat? Okey, terdapat dua kaedah. Anda boleh bahagi kedua-dua bahagian ini dengan persamaan ini dengan perkali x. Okey, jadi jika anda bahagi di sini dengan 0.2, anda juga bahagi di sini dengan 0.2. Jadi anda akan dapat x bersamaan dengan 4 okay, dibahagikan dengan 0.2. Jadi berapakah 4 dibahagikan dengan 0.2? Okey, saya tulis sini. Okey, 0.2 pergi kepada 4. Saya letak, okey, saya akan letak titik puluhan di sini. Okey, kita akan gerakkan titik perpuluhan di sini ke kanan dan kita akan dapat 2. Kemudian kita gerakkan titik perpuluhan di sini ke kanan. Okey, jadi 0.2 ke 4 okey, sama dengan 2/40. Okey, 2/40 berapa kali? Okey, 2/4 2 kali. Dan 2/0, 0. Semua ini anda boleh fikirkan sendiri. 2/40 ialah 20 kali. Jadi 4/0.2 ialah bersamaan dengan 20. Jawapannya 4 ialah 20% daripada 20. Okey, 20. Adakah ini logik? Terdapat beberapa cara untuk fikirkannya. 20% ialah 1/5.
Okey, 1.5 dan 4 darab 5 adalah persamaan dengan 20. Ini logik. Kalau anda tidak pasti, kita boleh periksa semula. Okey, 20% daripada 20. Okey, 20% daripada 20, 20% okey daripada 20. Okey, persamaan dengan perpuluhan 2 darab 20. Kalau anda kira, ini juga persamaan dengan 4. Anda pasti dapat jawapan yang betul. Okey, mari kita buat yang lain pula. Saya pilih nombor secara rambang. Okey, tekan 3. Okey, 3 ialah 9% daripada berapa? Okey, 3 ialah 9% daripada berapa? Okey, jadi sekali lagi katakan okey, X persamaan dengan okey, nombor yang kita cari. Itu okey, 3 persamaan dengan 9%. Okey, 3 persamaan dengan 9%. Dengan nombor yang kita cari. Okey, kita tahu. Okey, kita tahu di sini bahawa perpuluhan 0.9x. Okey, 0.9x sama dengan okey, 9% daripada x ataupun x sama dengan 3. Okey, x sama dengan 3 bahagi dengan perpuluhan 0.9. Jika kita buat pembahagian, okey, perpuluhan 0.9 kepada 3. Okey, letak titik perpuluhan di sini. Letakkan kosong. Okey, jadi saya letakkan perpuluhan ini ke kanan 2 kali dan juga perpuluhan ini ke kanan 2 kali juga. Jadi, perpuluhan 0.9 ke 3 sama bilangan kalinya 9 ke 300. Okey, 9 ke 30 3 kali. 3 darab 9, 27. Saya boleh nampak coraknya bagaimana. Okey, 30, 3, 3 darab 9, 27 juga. Okey, kekalkan 33 sana. Okey, 3 itu dia akan berkekalan di situ sampai bila-bila. Jadi, 3 ialah 9% daripada anda boleh tulis 33 point. Okey, perpuluhan 3. Ataupun perpuluhan 3 ini ialah okay, anda tahu perpuluhan 3 adalah bersamaan dengan 1/3. Jadi anda boleh tulis 9% daripada 33 dan 1/3. Salah satu daripada jawapan tersebut bolehlah diterima. Okey. Jadi, di dalam ujian, anda mestilah memberi jawapan yang sangat tepat. Okey, yang penting sekali, beri perhatian kepada soalan yang diberikan. Okey, jika 10% daripada 100, okey, itu adalah senang. Anda hanya tukarkan kepada perpuluhan dan darab dengan 100. Kalau 100 ialah 10% daripada berapa, ingat itu ialah masalah yang lain. Yang mana 100 ialah 10% dan jika anda kira, ia akan menjadi 1000. Saya agak laju dalam permasalahan ini. Okey, sila jangan keliru.